かもなんか okay. okay, Assalamualaikum Kembali bersiaran uh, bersama Kak, uh, bersama saya dan Tuan Aziz pada hari ini daripada Scott Haiti. Okey, mot Okey, motivation quote untuk hari ini uh, ialah hidup ni memerlukan pengorbanan. Pengorbanan tu memerlukan perjuangan. Perjuangan tu memerlukan ketabahan. Ketabahan pula memerlukan keyakinan. Keyakinan pula menentukan kejayaan kejayaan pula akan menentukan anda punya lah. Okey. Seperti yang anda sedia maklum, tajuk kita pada hari ini adalah uh, My First Car yang akan disampaikan oleh Tuan Azik. Okey, uh, anda semua mesti teringin kan nak ada kereta sendiri. Okey, jadi kepada sesiapa Jadi bagi sesiapa yang nak tahu macam mana nak beli kereta, Uh, untuk yang first time, uh, jom kita dengarkan daripada Tuan Haziq. Uh, akan menerangkan dengan lebih lanjut lah uh, cara-cara nak beli kereta baru. Okey. Daripada Ahmad Amirul Amin, salam. Waalaikumsalam. Uh, ni apa, Karah Haikal. Okey, selamat menonton bersama kami. Okey, dipersilakan kan Tuan Haziq? Okey. <coughs> Okay, terima kasih apa terima kasih Miss Nani. Uh, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua yang menonton sekarang. Uh, apa khabar? Khabar baik eh? Sebab apa tu seperti yang live sebelum ini, saya Tuan Aziz daripada Rotex Friend akan bersama anda setiap hari Senin pada pukul 11 pagi sehinggalah pada pukul 12 tengah hari setiap minggu. Di mana yang saya akan berkongsi sedikit sebanyak tentang bukan saja Rotex tetapi juga apa-apa yang berkaitan dengan road tax ha, Cuba teka apa yang berkait rapat dengan road tax Cuba kalau anda teka Ke misalnya ni kalau teka apa Apa yang berkait rapat dengan road tax juga Kereta, kereta mungkin? Uh -huh. ha, mungkin Kereta mungkin uh Mungkin kereta Mungkin apa lagi Motor ke apa kan ha, Tapi memanglah Kereta kereta tu sendirilah Tak kisahlah kereta ke Motosikal ke Lori ke Van ke Macam-macam lah Yang penting Benda tu dia ada tayar, ada tempat duduk kan. Lepas tu boleh bergerak. Itu sebenarnya macam simple basic untuk kereta ni. Kan? Macam yang siapa kenal apa Encik Li Shufu. Founder kepada Geely. Kan? Founder Geely tu Li Shufu tau nama dia. Dia dia ni ada kereta kan bawa-bawa dia ialah apa Gili tu. Bawa dia ada electric car, ada Lotus, ada Proton kan. Proton kita punya kereta kan bawa Gili kan. Lepas tu ada Lick and Co Ada Volvo juga kan Lepas tu ada Apa tu orang panggil um, Ah, ha, Polestar Volvo punya electric car ha, Kereta elektrik Volvo nama dia Polestar Jadi banyaklah bawa gili ni Jadi founder dia ni cakap Masa dia nak buat kereta dulu Masa tahun 1986 macam tu dia kata apa masa mula-mula lah masa dia nak buat kereta dia sendiri berjenama sendiri ni orang macam tak percaya dia macam boleh ke buat kereta kan. Jadi Mr Lee ni pun cakap lah macam kenapa dia tak mampu hasilkan kereta pula. Dia kata asalkan ada empat tayar, ada couch, couch tu macam tempat duduk lah kan. Dia kata dia pun boleh buat kan. Ya, contoh macam apa lagi empat tayar Pada ada ada tempat duduk kan Macam kereta lah kan Macam van tadi Mungkin macam apa kereta sorong pun orang duduk juga kan hmm, ha. dua, tayar. Dua, dua, tayar Tapi dia yang penting ada tayar kan Itu nama dia kenderaan lah Lepas tu dengan apa orang panggil tu uh, Apa yang uh, Yang ada kuda tu sekali Apa orang panggil nah, Orang panggil macam Mungkin beca pun sama kan Beca pun sama kenderaan juga <coughs> Lepas tu dengan uh, Ni lah yang ada Yang depan ada kuda Lepas tu ada orang panggil kereta, ha, kereta kat belakang kan <coughs> Itu pun panggil kenderaan juga Tapi tu zaman dulu lah kan So macam kita boleh kongsikan Apa Dekat apa masa Bersama live dalam ni lah So Cakap pasal first car gili ni kan Jom kita cakap pasal kereta pertama kita kan Kereta pertama anda Bukan kereta first-first kita pakai je Bukan kereta kita first bawa ke Bukan kereta dekat Apa tu Dekat mana tempat lesen tu kan Yang kita ada buat tu kan Bukan kereta tu Kita nak cakap kereta yang first yang official kita sendiri yang ada dalam rekod dalam bank yang menyatakan kita Tuan Aziz atau nama anda atau siapa-siapa je lah menunjukkan sah ada pemilikan kereta tersebut ha, ni ada ni siapa? Ha, daripada Kak Haikal kalau kereta Flintstone oh, oh kereta Flintstone oh tu ha, tu kira juga sebab apa tadi kan tadi kalau kita ikut definisi ha, kereta kenderaan sendiri maksudnya dia ada empat tayar kan tapi tayar dia batu lah kan ha, Tak kisah lah kan Tayar Lepas tu ada tempat duduk kan Tapi yang lain sikit Dia punya kereta dia ni Dia kena Dia bukan pakai enjin Dia pakai kaki kan Tapi tu lagi laju lah Kita tengok dekat cerita tu pun Memang laju lah Lagi laju daripada kereta biasa lah Kereta ada enjin kan Betul juga betul Tapi zaman sekarang Tu lah Kalau nak beli pun Rasa tak ada ke rasanya So kena buat sendiri lah benda tu ya Cik Kak Rekat Betul juga ah. lah Okay itulah lah Kalau kita ada apa kereta sendiri yang sah kita punya sendiri kan. Jadi macam rasa dia tu kan. Siapa yang ada kereta lah selalu kan. Memang kita rasa ada rasa macam bangga sikit. Ada rasa pencapaian dalam hidup sikit kan. Bila ada kereta sendiri. Jadi saya rasa macam dengan pentingnya kereta ni kan. Kereta kan kita bawa apa mana-mana kan. Tempat kerja. Apa nak ambil adik ke sekolah ke. Ataupun nak bawa, bawa pergi jalan kan. So kita perlukan kereta juga. Kalau naik motor mungkin boleh juga Tapi mungkin untuk seorang kan Untuk dua orang kan ikut, ikut motor tu lah Tapi kalau untuk kereta ni Ramai orang boleh aa, masuk kan Jadi kalau nak beli kereta ni Kita kena consider banyak faktor lah ha, Ni ada analisa Kelang ha, Kelang ok ya. Terima kasih kerana nonton ya Okay jadi saya cakap tadi Bila beli kereta ni kan Mesti kita ada consider banyak faktor lah Yelah sebab kereta ni kan Bukan je... Macam saya cakap tu... Memanglah ada tempat tayar... Ada tempat duduk kan... Boleh bergerak kan... Bukan tu je lah... Tapi dia kena... Sebab kereta ni ada macam-macam jenis... Lagi zaman sekarang ni... Kalau dulu mungkin boleh... Orang boleh apa... Beli... Contoh macam tahun abad ke-20 ke apa kan... Dia kata nak beli kenderaan kan... Jadi nak beli kenderaan... Dia kata... Ada berapa... Ada apa... Beca kan... Ada beca... Okey lah... Beca satu kan... Tapi... Kalau zaman sekarang kita ni... Kita nak beli kereta... Ada macam-macam jenis kereta Kita nak pergi je masuk showroom tu Kita pergi perudua je pun Bila kita masuk Tiba eh Ada kereta Myvi Ada kereta Viva Ada kereta Beza Ada kereta Alza kan Ada banyak lah kereta kan Jadi Macam Apa faktor-faktor tu Kita kena fikir lah Sebab kereta-kereta ni Dia ada berlainan Kegunaan Dengan saiz dia kan semua Jadi jenis kereta tu penting Lepas tu warna kereta tu Sebab kan Kalau kat Malaysia ni Kebanyakan orang beli kereta Putih Silver, hitam, Lepas tu adalah mungkin ada Merah sikit kan hmm, tak, tak banyak sangat lah Tapi yang penting tu Kalau warna kereta pun penting Bagi saya pun warna kereta tu penting Sebab Kalau contoh Kalau warna kita tak suka nanti Susah juga kita nak hadap setiap hari kan Kita pun rasa macam Tak best lah Mungkin lah bagi saya macam tu lah Jadi warna kereta penting Lepas tu engine dia Engine ni kalau kita nak Kalau boleh kita nak yang jimat minyak kan Selalu orang Malaysia nak jimat minyak Laju Kan yang boleh tahan lama kan benda-benda macam tu lah supaya nanti kita beli kereta pun macam tak ada masalah lah nak beli kereta jadi uh, itu kalau warna kereta kan jadi kalau eh, enjin kereta tadi kan enjin kereta ni ikut lah so kalau macam tips dia kan kalau untuk kereta ni nak beli ni enjin kereta tadi yang jimat minyak semua tu selalunya orang akan tengok apa brand-brand dia jenama ni selalu jenama-jenama yang lazim dekat Malaysia selalu apa boleh Miss Nani bagi bagi contoh empat contoh yang paling top dekat Malaysia. Yang kereta. Jenama kereta. kereta. Syabil eh. Ah, jenama kereta. Apa? Honda. Honda kan? Ah, Honda BMW lagi apa? BMW. BMW. Oh, top dekat Malaysia. Ah, ha, top Oh, tapi ramai orang pakai. Ah. Ha, ramai yang pakai kereta itu, BMW hmm. itu. Lepas tu? Proton. Lepas tu? Proton. Lepas tu? Oh, <laughs> Prodoa lah. Prodoa. Eh, ah. Sambil? Ha. Jadi Perodua kan Contoh Kalau ikut dekat Malaysia ni Kita ikut statistik Apa tu uh, Untuk kereta yang paling top adalah Mestilah Perodua yang pertama kan Untuk kereta nasional Perodua yang pertama Lepas tu yang kedua adalah Proton Itu Mengikut kepada sales yang Ada dalam statistik lah Jadi lepas tu Dengan apa tu uh, yang, kedua, yang kedua Kita ada Proton Lepas tu yang ketiga Kita ada Honda Lepas tu keempat kita ada Toyota Itu kalau ikutkan statistik dalam Malaysia Berapa banyak jenama tu uh, Orang panggil macam Yang terjual lah Kan kereta-kereta dia semua Jadi memang kalau cakap internationally Honda City adalah yang paling Banyak lah kan ni kan? Ya, ikut selera masing-masing Nah -masing. ha, Ikut selera masing-masing Yalah ada orang tiba-tiba mungkin dia minat kereta-kereta yang kereta-kereta yang jimat minyak kan dia kata dia tak nak spend banyak sangat duit untuk kereta ni So dia nak beli kereta yang mungkin murah kan Lepas tu dengan jimat minyak kan Ada kereta macam tu Dekat Malaysia kita ada juga Contoh macam Produa lah kan Produa semua orang tahulah Ramai orang beli Lepas tu orang kata jimat minyak kan Lepas tu kalau kita nak pergi yang Laju sikit kan Contoh macam kereta Honda lah Laju sikit je tak laju sangat pun lah Tapi nak laju sikit Kita pilih Honda Lepas tu Honda ni dia punya kereta dia mungkin Dia jimat minyak juga Lepas tu dengan laju sikit So siapa yang nak Ada aktiviti sukan sikit orang panggil Sports kan Jadi siapa yang nak sport semuanya kereta ni Boleh dapat juga dekat Honda Tapi dia sikit je dia bagi dia punya sport dia Sebab harga dia pun tak adalah mahal sangat kan Jadi kereta-kereta macam tu Ada bagi Orang panggil macam sifat Kesukanan tu Lepas tu kita ada Proton juga Proton orang tahu Kereta dia Dia punya ride and handling kan Dia punya cara bawa dia Dengan steering dia memang best kalau siapa yang pernah bawa Proton memang tahulah Ada orang sampai memang minat lah Proton ni Memang tak tukar kereta lain lah Sebab kan dia kata macam ride handling dia macam Kereta power, kereta yang hebat lah Sebab apa? Kalau siapa tahu sejarah Proton ni Dia dulu ada kereta berjenama Lotus Lotus tu kereta orang panggil supercar lah Kereta-kereta yang sukan ni Dia orang punya teknologi dari segi handling Atau orang panggil steering tu kan untuk kawal kereta tu memang mudah Lepas tu memang terbaik lah jadi apa tu Proton tu memang antara yang paling Terbaik kalau cakap pasal ride right and handling lah Kalau kita nak cakap Lepas tu kita ada Toyota Toyota ni memang Kalau orang tahu memang reliability dia memang tinggi Lepas tu dengan minyak Jimat lah semua Dia sama adik-beradik dengan Apa? Produa kan Produa, Toyota dan Atsu Memang sama jenis Memang sama macam adik-beradik lah Kalau cakap Myvi tu kan Adik-beradik -adik dia Vios lah macam tu lah Kan so tapi antara semua tu engine kan Semua kita cakap tu Lepas tu kita ada juga Yang paling penting lah kat Malaysia ni harga sahaja kan Sebab macam Indian Secara logik lah kita yang nak pakai Lepas tu kita yang nak bayar lah Tu je memang senang So ada orang memang dia fikir harga juga Harga ni faktor yang di Malaysia memang Itu yang paling penting lah kan? Sebab kan kita nak pakai kan Lepas tu kita nak kira kita punya Bulanan semua So itu penting dia untuk harga jadi, kalau contoh saya, cerita sikit lah. Tentang uh, Myvi 2018 tu. Kan, masa booking. Siapa tahu 2018 tu, yang Myvi tu, yang baru tu. Itu memang yang antara, bila keluar tu, semua orang suka lah. Main gila-gila lah juga. Lagi-lagi, peminat Myvi ni kan. Supercar Myvi ni. So, bila dia perkenalkan kan, pada Mei 2005 kan. Muncul kereta tu je, terus. Dalam 6000 booking terus, orang booking pada hari pertama tau masa dia bagi tahu so lepas tu lepas dalam lama semua kan bila dia sampai hujung akhir booking tu dia orang dapat dalam 70000 kereta booking 70000 kereta tak tak jual lagi belum jual lagi ni baru macam macam orang kata uh, apa mungkin book lah kan booking lah pernah booking kan booking dekat apa mungkin tu booking kat Airbnb semua kan booking je kita tak pergi lagi kan semua tu So, macam Myvi tu Pada 2014 tu memang Orang panggil hot dah jugalah Time tu RM70,000 Tak jual lagi Lepas tu Bila Sebab Myvi ni dia start Daripada 2005 lah kan So, masa 2005 tu Sampai 2014 tu lah kan Myvi ni jadi kereta nombor 1 kan Sebab mula-mula orang pakai 2005 orang pakai Okey lah kereta enjin minyak Lepas tu Enjin besar sikit semua kan So, orang cakap okey lah kan Lepas tu tiba-tiba 2010 dia bagi style yang lagi baik semua kan. Lepas tu macam oh best juga kereta Myvi ni kan kan. Pernah bawa kereta Myvi? Hmm tak tak pernah. Oh tak pernah bawa okay Haziq pernah? Haziq pernah bawa? Ha. Ha, saya pun tak pernah bawa kereta Myvi juga. Ha so bila bawa kereta Myvi ni ada orang memang suka kereta dia sebab kereta dia ni satu sebab dia tak mahal sangat kan. Kalau ikut faktor dia kenapa dia jadi best selling car dekat Malaysia ni? Sebab saya tak mahal sangat Kira macam kalau RM60,000 tu Bayar sebulan dalam RM600 lah Ataupun RM500 lebih Berbanding kepada harga lah kan Mengikut kepada harga tu Jadi Bila bila harga pun okey Lepas tu engine pun ada dua Satu 1.3 Satu 1.5 kan Jadi yang 1.5 tu Laju sikit lah 1.3 tu dia jimat sikit 1.5 ni laju tapi jimat juga Tapi dia macam ada beradik dengan Vios Siapa tahu Vios kan Vios ni Masa sebelum Myvi ni Laju juga dia orang ni memang kereta-kereta yang macam orang panggil kalau highway ni orang panggil king of the road lah kan kalau macam MyV, uh, Vios ni sekarang dah terkenal sebagai god car orang panggil kan ada orang panggil macam tu lah tapi sekarang ni bila keluar muncul Myvi ni muncullah king yang baru orang panggil kan jadi king yang baru ni dia memang saya cakap kalau kita tengok dia punya sales tahun 2017 dia dah rekodkan kan mendapat 1 juta kereta dia terjual since sejak 2005 jadi kalau ikut macam Kereta-kereta Malaysia yang lain pun Contoh macam kereta Saga pun Tak sampai lagi Saya rasa tak sampai 1 juta lagi lah Macam tu Jadi Macam kereta Myvi yang dahsyat sebab tu lah Itu salah satu kenapa Myvi ni top lah Sebab kan dia murah semua kan Dia punya engine semua Lepas tu memang kegilaan Macam cakap wanita yang suka lah Betul kan Sebab mungkin sebab dia tinggi lah Sebab saya perasan kereta dia ni Macam tinggi sikit kalau duduk kan Perasan kan lah So Mungkin senang bawa Senang nampak Cermin pun besar kan semua So itu salah satu faktor dia Myvi ni lah So ok Cukup lah untuk Kita punya intro kereta tu kan Jadi kalau kita dah tahu Banyak pasal kereta ni kan Lepas tu kita Rasa Apa kita dah tahu Apa kereta nak beli kan Mesti anda yang dah tahu kan Macam ikut selera masing-masing lah kan Contoh kalau siapa yang nak Kereta yang Kereta yang macam bawa kat bandar Lepas tu jimat minyak Semua dia akan pilih kereta Myvi Contoh Lepas tu kalau siapa yang nak bawa Kereta yang selesa sikit kan Selesa sikit Yang mungkin boleh bawa ibu bapa ke apa Kita pilih sikit yang ada Sedan kan Kita pilih bentuk yang sedan Tahu bentuk sedan tu Maknanya ada 4 pintu hmm. Lepas tu dia bentuk dia macam kereta Apa tu Kereta biasa lah asal cakap Macam kalau siapa pernah tengok Kereta perdana Kereta honda Accord Macam tu lah Itu nama dia sedan lah Jadi lepas tu Lepas tu dengan jenis-jenis kereta yang kita ada, dengan kereta kalau siapa yang pergi balik kampung jauh kan, dia akan guna kereta MPV kan. Kan itu memang orang panggil memang kereta yang kat Malaysia ni memang minat lah, orang minat gila MPV lah benda ni. So memang kita ada kan Alphard lah, Velfire lah, lepas tu Grand Star Rex lah. Lepas tu kalau kereta yang mini sikit, mini MPV orang panggil, Azora, Alza, lepas tu Toyota Sienta kan, lepas tu Avanza kan. Kereta-kereta macam tu yang kalau kita bawa jauh pun Selesa jugalah Berbanding kalau kita bawa kereta hatchback Kereta kecil macam contoh macam, macam IV ke apa kan Memang dia akan bergegas sikit Sebabkan dia punya apa badan kereta tu panjang semua Lepas tu dia ringan sikit eh, kereta tu berat kan Jadi selesa lah benda tu Sekarang ni lah arus kan <laughs> Arus ramai Ah ha, Sekarang lagi lah arus kan um. Ramai orang beli sekarang arus Sebab arus ni Dahlah Kalau saya tengok desain memang cantik lah kan Semua Lepas tu dia besar Panjang Lepas tu ada 7-4 duduk kan uh -huh. Itu lah Itu kalau siapa yang nak bawa Keluarga kan Siapa yang setiap hari Mungkin atau setiap minggu Balik kampung ke apa Nak bawa keluarga Itu penting lah Jadi lepas tu kita ada kereta Yang siapa yang nak Lebih sukan Orang panggil sport kan So boleh belilah kereta-kereta Macam kereta Apa tu Mungkin BMW ke Mercedes kan Itu kalau yang sikit-sikit sport lah Kita nak kan kita nak kita nak bawa kita nak kereta macam biasa tapi kita nak bawa laju. Jadi kereta-kereta macam tu ada pilihan dia. Dia ada kereta. Dia ada empat pintu. Dia ada yang besar pun SUV pun dia ada MPV, MPV ikut juga kereta apa. Kereta Continental ada juga tapi tak banyak lah Kereta wagon dia ada kan. MPV dia wagon lah dia panggil. Dia rendah sikit. Jadi mungkin kalau kita nak benda-benda praktikal tapi laju boleh juga dapat. Kan kereta-kereta macam tu. Kereta-kereta Continental, kereta-kereta European, kereta-kereta luar negara. Lepas tu kalau kita ni tiba-tiba kita kata eh tak naklah praktikal kan kita tak naklah bawa orang kan. Kita nak bawa seorang je. Lepas tu seorang girlfriend je apa kan apa kan? Ataupun seorang dengan kucing kita kan. Kita nak bawa tu je kan. Jadi bolehlah pilih kereta sports car ataupun supercar ni kan. Supercar ni dia kereta dia memang Selalunya ni enjin kat belakang. Lepas tu kita punya tempat duduk tu ada dua je. Kalau yang baik sikit dia bagilah. Ada tempat duduk lagi dua kat belakang tapi sempit kan. Ha, tapi itulah kalau siapa yang nak benda yang tak praktikal lepas tu tapi laju kan ada juga pilihan dia so lepas tu mengikut kepada taste masing-masing jugalah sebab ada kereta ni kalau macam setengah kereta tu dia punya design dia tak adalah cantik sangat tapi ada orang suka sebab praktikal kan ada ada orang tu beli kereta sebabkan dia punya body line dia cantik dia punya bentuk kereta tu memang cantik kan contoh macam kereta kebanyakan orang beli kereta-kereta BMW ke ataupun kereta, -kereta Mercedes kan Memang design dia kalau dia buat memang cantik Lepas tu dalam dia pun kalau kita duduk memang selesa Jadi ada orang pilih-pilih macam tu lah So itu kalau kita cakap pasal kereta lah kan So ada rasa yang nak, macam nak beli kereta tak? Kan ha? Kan ha? Itulah itu taktik dia kan Kalau contoh kita nak kacau kawan kita kan Kita nak kawan kita habiskan duit dia kan Kita cakap lah pasal benda tu banyak-banyak kan Nanti lama-lama dia pun eh terbeli kan ha, Pernah buat macam tu? Tak pernah lagi lah ha, Try buat Nanti habis je kata oh Allah dah habis dah duit kan Oh ni ni Contoh Miss Nani lah ni Yang pergi Banyak kali ah ha, Pergi orang panggil racun dia lah kan Benda-benda ha, macam tu lah So kereta pun ada orang macam tu juga Dia Ada orang tu Kawan dia yang pergi Ajak dia Macam ada Adalah customer kita kan Yang mana dia Apa dia punya customer eh, dia, dia ada kereta Kereta Suzuki Jimny Kereta macam SUV kecil lah Crossover kita panggil Lepas tu kawan dia pun cakap-cakap kawan dia suka kereta ni semua kan. Lepas tu tiba-tiba dia macam kawan dia tu rasa macam, "Ish, nak juga kereta SUV kecil ni kan." Lepas tu dia pergi beli Arus. Yeah. Serius dia beli, dia beli pergi Arus. Yeah. Tahun ni tahu ha. ha. Dia besar sikit lah Tapi lebih kurang macam kereta Suzuki Jimny tu Boleh check Suzuki Jimny tu Memang cantik So memang dia pun teracun juga Pun sebab kawan juga Tu orang panggil tu Online shopping semua tu kan Kita panggil kalau orang kena pengaruh tu Tu, tu lah kadang-kadang kawan tu jadi PRS kan Pengaruh rakan sebaya kan Kan ha, mungkin kat sekolah kita jadi juga kan. So bila kat luar pun duduk dengan kawan pun tiba, -tiba dia pun jadi pengaruh rakan sebaya juga. So benda-benda macam tu ha, itulah cara kita nak taktik nak bagi orang rasa macam nak beli semua kan. So kalau rasa nak beli tu ada kan. Lepas tu tapi tak tahu macam mana nak beli kereta tu kan. Ha, macam mana kan. Semua orang tak tahu kan. Jadi saya ni macam nak ceritakan sedikit lah tentang bagaimana untuk membeli kereta untuk first timer ni. Untuk orang yang pertama. Kalau yang nak beli untuk kereta kedua pun boleh kan. Ataupun kereta kereta untuk anak dia kan. Mungkin dia dah ada kereta lama dah. Dah lama dah dia pakai kereta tu. Dia tak nak beli kan. Tapi bila time anak dia. Anak dia pula nak pakai kereta baru. Jadi dia pun terlupa macam mana cara nak beli kereta lah. Jadi hari ni saya akan ceritakan sedikit lah. Macam orang panggil simple punya. Jadi untuk anda yang nak beli kereta tu. Boleh guna tips-tips ini. Kalau ada kawan-kawan nak beli. Atau ibu bapa. Ataupun ada Sedangkan Mara nak beli kan Boleh share tips ni Memang simple je Saya tahu Simple je So ni ada ni. Ada, ada soalan aa, Daripada Rahizan Cebat Salam Tuan Haziq Betul ke Lagi besar kapasiti enjin Kereta lagi mahal Road tax insurance Okay Okay sekarang Kita akan masuk Bab ni nan, aa, Selepas ni lah Akan datang ni Hari ni juga Tapi kita Sebab ada soalan Kita terus jawab je lah kan So ada ni Soalan ni pasal, pasal Lagi besar Kapasiti enjin kereta Lagi mahal road tax Ke insurance dia Uh, kalau ikut ikutkan memang betul. Kalau dekat Malaysia ni, kita kita ada tax nama dia road tax. Kalau macam dekat luar negara, contoh dekat European atau UK, dia ada emission tax orang panggil. Jadi kalau kat kita, kita kita ikut capacity engine tu, berapa besar, berapa berat engine tu. So lagi berat, lagi mahal lah kita punya road tax tu, kita punya cukai jalan tu. Contoh macam kalau kereta, kereta Asia kan contoh. So dia ada 1 liter ataupun saya rasa ada ke 800 cc. Saya rasa tu Viva aku rasanya kan. Jadi dia ada 1 liter tu. 1 liter tu dia harga road tax dia dalam saya rasa dalam RM20. Hmm. Atau RM20. Jadi sebab dia kereta dia 1 liter. Orang panggil macam 1000 cc. 1000 cc bayangkan 1000 cc kan. Lepas tu dia kalau untuk kereta yang lagi mahal kan. Contoh enjin kereta yang lagi mahal orang panggil road tax dia. So kalau macam kereta kita tengok Ford Mustang kan. Kita terus nak cepat nak tengok beza dia beza ke tak kan berdasarkan sisi ni jadi kalau kita tengok Ford Mustang dia adalah 5000 cc so 5.0 liter engine dia maksudnya 5000 cc tu dia 5 kali ganda daripada Azia tu so berapa harga dia kalau Miss Nani teka Hmm. <coughs> hmm. 90? 90? Ya. Yeah. Mustang. Oh. Eh, hey, hey, tak, tak. Mustang. Ha. Lala. Mustang tu yang 5000 cc tu beribu jugaklah 10000 beribu jugak teka ya. berapa nombor dia 10000 10000 ha ha jawapan dia memang 10000 kan ha betul lah betul so dia dalam 10000 atau 11000 lah berband mengikut dengan berat dia dia enjin berat enjin punya kapasiti dia dia adalah salah satu faktor dia tapi dengan enjin punya berat tu ada juga contoh ada yang 5 liter kena bayar lebih kan macam kereta kalau kita tahu kereta 1.5 kan kalau Myvi ni 1.5 kan Ataupun Honda lah Honda City kan 1.5 1.5 ataupun 1500cc kan Jadi kalau 1500cc Dia punya road tax dia RM90 Lepas tu kalau kita tengok tadi kereta arus kan Kereta arus kita ada 1.5 juga So teka kalau harga dia berapa Kalau siapa yang tahu Kalau ikut logik Mestilah RM90 juga kan Sebab engine dia pun 1.5 Dekat Honda City So arus pun 1.5 Honda City Harga dia RM90 Kalau orang fikir secara logik tapi disebabkan ada lagi faktor lain macam saya cakap tadi berat kenderaan tu sendiri berat engine tu sendiri kan dia akan memainkan peranan juga dalam harga cukai jalan ni jadi bila road tax bila road tax 1.5 RM90 untuk Honda City kan adalah RM90 jadi kalau untuk Arus pula dia ada engine 1.5 juga tapi kereta dia lagi berat lagi berat dia mungkin dalam 1,700 weight dia 1,1.7 ton kan contoh macam Honda City ni mungkin dalam 1,000 apa 1.2 ton ataupun 1.3 1.1 1.4 kan tapi kalau arus ni dia lagi berat lagi jadi dalam kita punya orang panggil kita punya sistem untuk cukai jalan ni untuk kereta arus dia letakkan untuk kereta SUV yang 1.5 dia letakkan RM120 untuk dia punya cukai jalan jadi kalau RM120 ni beza dalam berapa rasa dalam RM25 RM45 dah lebih kurang macam tu lah ha, Jadi Dia memang agak berbeza Sebabkan Berat Kendaraan tu sendirilah So Memang itu adalah faktor dia lah ha. Okay. Untuk Siapa? Khairul Siapa ni? Khairul Selamat menonton bersama kita okay. Terima kasih kerana menonton ya Lepas tu Lepas tu kita ada Apa tu? Macam okay. Saya rasa saya jawab Soalan ni kan Mahal orang insurans lah... Ha, betul lah... Jadi memang mahal... Kalau ikut macam... Kereta... Yang mahal lagi... Contoh yang tak mahal sangat... Contoh 1.8 ke apa kan... Itu selalunya Honda Civic... Honda HR-V... Kereta-kereta orang panggil... Mid-size... Ataupun kereta sederhana... Kan... Sederhana je kereta dia... Kereta sedan sederhana... Dia bukan macam beza... Beza... Sedan kecil... Atau sedan kompak orang panggil... Kompak lah... Kan... So... Bila kereta macam tu... 1.8 ni... Dia punya harga dia lain sikit... Mungkin dalam... Saya rasa dalam 800 lebih ke berapa? 300 lebih rasanya. Tak silap saya betul lah. 300 lebih macam tu lah. Kalau 2 liter, kalau 2 liter 2000 cc dalam 600 lebih macam tu. Jadi itu kalau kita cakap pasal uh, Rotex lah. Nanti saya akan sentuh balik benda ni sebabkan penting juga benda ni. Okay, lepas tu kita sama balik tadi. So, kalau uh, beli kereta ni, so untuk anak kita kan. Untuk... Untuk mungkin untuk ibu bapa kita Kita memang dah ada kereta Tapi kita lupa nak beli untuk ibu bapa kita Mungkin kita dah ada banyak duit sikit kan Kita nak hadiahkan lah kat ibu bapa kita Jadi Mungkin ada orang terlupa lah Cara-cara nak beli kereta ni So Ada apa-apa tak Kalau Kalau Miss Nani ada tak soalan Untuk beli kereta ni hmm. Kalau contohlah Saya nak beli kereta Untuk first time Apa dokumen yang perlu saya bawa Untuk beli first time kereta, kereta oh, Okay, beta? oh, okay. Betul. So yang penting kan hmm. Jadi kita panggil ni pembeli lah kan hmm. So pembeli ni Apa yang penting Untuk pembeli beli Kereta yang baru ni Yang pertama ni hmm. So yang penting adalah IC Kat pengenalan Bawa benda tu Kalau nak bawa macam Dia punya aa, Kopi ke ha? Bawa kopi dia Fotostat kopi IC dan kad pengenalan Lepas tu kena ada lesen memandu Lesen memandu penting lah Sebab nanti bila orang tak lesen memandu ni Memang susah sikit nak beli kereta Sebab kan apa tu Itu benda-benda yang orang panggil SOP kan Wajib benda tu Memang ada kalau nak beli kereta Okay ni ada Izan Jebat dia kata Okay Tuan jelas Tak jadilah Nak consider beli Mustang Oh nak beli Mustang. Boleh boleh Kita kena tanamkan Kita punya sifat Ingin ada tu Lepas tu hmm. ya, Macam kita nak benda tu Jadi mungkin boleh beli Mustang InsyaAllah Mustang pun bukannya ada yang memang ada 5,000 cc Tapi ada 2,300 cc pun ada juga ha, Itu mungkin ringan sikit Dia panggil 2.3 liter EcoBoost orang panggil Mustang tu Mustang tu dalam 800 lebih Dia punya Rotex dia Kira okey lah Kalau siapa yang nak Kereta-kereta sukan Memang okey Kalau bagi saya lah kan So Tadi sama balik tadi Jadi lesen mandu penting Lepas tu kena ada slip gaji 3 bulan terkini Untuk pembeli ni Kita kena ada benda tu Sebab nanti Bank akan tengok Commitment kita Berapa banyak Boleh kita Apa tu Dia akan tengok Kalau kita tak ada commitment Dia akan tolak dalam Saya rasa dalam 40% macam tu Kan 40% tu dia akan gunakan Kalau contoh Harga kereta tu 600 eh, 60 ribu So 10% dia adalah 600 Bayar bulanan Jadi Kalau kereta tu Apa tu Kalau kita punya gaji Dah tolak 60% tu Dapat 40% tu Dalam 600 So Bank pun boleh luluskan Dengan mudah lah Benda tu So kena faham tu 40% tu Kita punya Daripada gaji kita tu Itulah kita punya Komitmen uh, dengan kita punya Orang panggil Kemampuan kita untuk beli kereta Sesebuah kereta tu So kalau kita ada 600 uh, 40% yang lebih tu So boleh Boleh guna untuk beli MyV lah Contoh kalau ada 4,000 kan Lebih 40% tu ada 40,000 Ada 4,000 Boleh belilah kereta Mustang tu 4,000 je sebulan kan Kan mungkin siapa yang Kalau nak consider lah benda tu kan jadi lepas tu kita kena ada EPF statement Bank penyata KWSP Benda tu kena ada juga Ini benda-benda penting lah kena ada So bila ada KWSP Ada slip gaji 3 bulan kan terkini Lesen mandu IC kan Ada benda tu simple je Benda ni saya tak sebut macam betul-betul Orang -betul, panggil macam spesifik sangat Tapi benda ni yang kita kena bawa Kalau kita pergi bank Kita kena bawa benda ni Kalau kita nak pergi dealership Kita kena bawa benda ni kan So benda tu penting lah Lepas tu kalau yang kelima kita ada lagi 3 bulan bank statement Bank penyata 3 bulan terkini Kenapa kena ada benda ni So nanti bila apa tu dia tengok Bank tengok kita ni tak ada masalah nak bayar Mungkin kita ada ada orang postpaid kan Untuk dia punya line telefon dia kan So dia bayar tepat pada masanya kan Mungkin dia punya bil elektrik kan Dia bayar pada tepat masanya Rumah Mungkin dari rumah Kalau sewa rumah ke apa kan Dia bayar tepat lah masa dia Dia tak adalah sampai tertunggak 2 bulan semua kan Jadi hmm. bank tak nak tengok benda tu Bank nak tengok kita ni Bayar dengan jelas Dengan Bayar tepat Kita ni ada orang panggil Bukit Kita ni macam Berhemah juga Atau kita panggil bertauliah hmm. kan Ya yeah, kan betul lah Bertauliah kan Bayar tepat ha, Bayar tepat kan ha. So Dia memang lah Orang rasa macam leceh juga kan Tapi sebenarnya dia untuk kita punya sifat apa tu kita orang panggil uh, tepati janji semua benda tu. So dia kita nak beli kereta pun lama-lama kita ada sifat benda tu. So elok lah sebenarnya benda tu. So memang bank pun tak nak rugi kan semua. Dia pun tak nak lah tarik-tarik kereta sebenarnya kan. So kita kena tahu kemampuan kita based on 40% tu. 40% daripada gaji kita tu itulah kemampuan kita untuk beli kereta. Jadi lepas tu kita ada appointing letter under any company orang panggil ni macam surat pelantikan jawatan lah ataupun surat tawaran bekerja so bawa tu juga so orang tahulah kita dapat income daripada mana untuk yang pembeli sendiri ni kan untuk kita kalau siapa yang ni yang bergaji lah maknanya yang bekerja bawah company atau majikan benda tu penting so contoh kalau macam kita pun Mungkin ada yang tak lepas juga nak beli kereta Ataupun macam dia tengok Oh kita ni macam tak stable Kita punya bank statement kan Semua bayaran tak tak stable Lepas tu kita punya Contoh lagi faktor lain Mungkin kita punya gaji tu 40% kan Tak sampai 500 ke untuk kereta Myvi ke apa Contoh lah kan So benda macam tu Dia akan tidak Dia akan susah Apa Bukan menyusahkan lah Dia tak kukuh kita punya Orang panggil bukti Untuk kita dapat kereta tu Dan pinjam kereta tu apa tu Dan bayar kereta tu dengan mudah lah So itu benda-benda penting So apa yang kita perlu Kalau kita dah macam susah nak lepas ni kan So kita kena ada guarantor ha, Guarantor tu penjamin lah So penjamin ni penting Sebab penjamin ni Dia dia mungkin Ayah kita ke Ataupun Mungkin orang-orang yang kita kenal kan Selalu memang keluarga lah kan So dia mungkin kita punya guarantor tu Kita punya mak apak ke Dia ada bayaran yang cukup kan Lepas tu gaji mungkin pendapatan tinggi kan setiap bulan kan so 40% tu cukup lah boleh bayar lepas tu dengan dia punya bank statement memang dia bayar dengan tepat semua bil-bil semua so itu guna guarantor so bila ada guarantor tu uh, kita bukannya kita kata ah, kita ada bapak kita boleh bayar juga ada guarantor kan bukan macam tu so apa kita perlu buat kita kena ada IC juga photostat copy dia lepas tu lesen mandu sama juga lepas tu 3 bulan gaji slip gaji terkini kena ada juga benda tu Lepas tu dengan uh, bank statement saya cakap tadi kena ada juga. So kalau ada apa-apa tu memang itu salah satu orang panggil kalau kita susah nak lepas. Selalunya yang tak lepas ni memang bank statement dia tak bagus. Lepas tu ada satu lagi yang umur dia mungkin bawah 21 tahun kan. So bawah 21 tahun ni bank selalunya dia tak bagi sangat macam nak lepas orang ni punya pinjaman semua kan. So dia perlukan guarantor tadi yang saya cakap ni penjamin. Jadi memang penting. Contoh kalau kita 21 bawah 21 kan... Kita nak juga kan... Kita kata kita boleh sebenarnya kan... Kita boleh bayar sendiri semua... Bank macam tak percaya kan... So... Bank akan tengok juga... Kalau kita ni... Umur 21 ke bawah... Tapi kita ada... Gaji yang lebih... 5 bulan... Apa... 5 kali ganda lagi besar daripada gaji biasa kan... Contoh macam 1100 Kita ada 5500 So bank pun tak kisah... Bank kata oh, ok lah... Sebab... Apa... Tuan ada mungkin tuan-puan ada apa tu gaji bulanan atau income yang 5500 tapi tuan umur 21 tahun ke bawah kita tak ada masalah sebab 40% tu pun dah cukup banyak dah kan kalau 5500 mungkin dalam 3000 lebih 4000 macam tu lah so itu salah satu dia kalau siapa yang umur muda lah so lepas tu yang tua pun sama juga macam tua yang lebih 60 tahun dia tak boleh ambil pinjaman yang panjang Contoh ada orang kan Kita ada pinjaman Jenis pinjaman kita tempoh 5 tahun 7 tahun Ada 12 tahun Ada 15 tahun kan Ikutlah Ikut bank tu sendiri Dia nak yang mana satu kan Dia bagi kita yang mana satu Kita pun pilih lah So kalau untuk yang umur 60 tahun ke atas Agak susah untuk dapat Bank pinjaman yang lebih Daripada Mungkin lebih daripada 10 tahun Mungkin dia dapat 5 tahun je kan So selalunya Untuk 60 tahun ke atas Dia akan dapat 50 50 eh 5 tahun saja pinjaman dia. Dia tak boleh ambil yang 14 tahun atau 10 tahun semua. So itu salah satu orang panggil bukan kekangan lah tapi itu cara dia lah untuk kita sahkan kita boleh uh, buat apa mungkin pembelian kereta tu kan dan kita buat membuat pinjaman kan. So itu untuk kalau pembeli sendirilah. Tapi kalau contoh kalau yang bisnes kan kita kita ada bisnes lepas tu kita macam Oh, susah juga Apa nak buat bisnes ni Kalau tak ada kereta kan Contoh bisnes kereta ni Selalu ambil SUV Pick up truck kan Benda, -benda macam tu lah So Apa yang uh, syarikat perlu ada adalah Company registration certificate Orang panggil kan Ada tiga dokumen lah Tapi yang penting Dia kena ada SSM kan Kita kena ada SSM tu Yang mungkin lebih daripada Dua tahun ke apa kan So bila kita ada benda tu, kan Lepas tu Dia akan check kita bank statement juga Bank statement kita tiga, Dia nak tiga bulan je yang terkini tapi elok kalau kita dapat yang satu tahun ataupun dua belas bulan orang panggil lah kan kita punya masuk duit tu setiap bulan tu memang contoh kalau dia ada lima ribu untuk syarikat ni dia akan dia akan aa, apa tu consider kita punya income adalah lima puluh lima puluh persen daripada kita punya bank statement tu so contoh duit masuk lima ribu jadi bank statement dia dua ribu lima ratus so Uh, itu untuk uh, syarikat Jadi bila kita ada 2,500 uh, ha, Banyak jugalah 2,500 kan Ni boleh pakai BMW ni kan ha? So benda, benda macam tu Contoh kalau kita ye hey, kita dah buat Apa tu kita dah buat 2,000 kan 2,000 cukup untuk kita kan Bisnes kita Tapi bila kita nak beli Tengok 2,000 tu kalau bagi kan dapat 1,000 Kita nak pakai BMW ni So tak cukup lah Sebab untuk kereta-kereta macam tu Dia dia harga 2,000 lebih Kalau untuk sebulan kan So Uh, itu untuk company lah Saya nak cerita So lagi Kalau track record tu kita bagus lah Memang itu paling penting lah track record Kan Kita kena ada satu tahun tu Contoh kalau kita Mungkin uh, kita nak Tahun depan kita nak beli Bulan 5 contoh Kita nak beli bulan 5 Tahun depan bulan 5 Kita nak beli kereta So kita kena track record satu tahun So kita kena bersihkan kita track record tu sehingga bulan lima yang tahun ni. Daripada bulan lima tahun ni sampai dua apa bulan lima tahun lep, tahun depan kita kena ada track record yang bagus. So kalau contoh kita ada bulan lima kita ada teruk kan. So kita kita terus kita elokkan kitanya bank statement kita bayar tepat-tepat kan. Semasa bulan enam tu nanti kita kena orang panggil macam macam delay kan sikit daripada bulan 5 jadi bulan 6 tahun depan kita punya bank statement tu kan baru kita hantar dekat bank kan baru kita dapat macam kita punya loan pun senang kan semua benda tu lah jadi macam sekarang contoh sekarang ni bulan 10 kan nah sekarang bulan 10 jadi kalau bulan 10 kita nak beli kereta kan contoh sebelum bulan 10 tu kita memang tak ada gaji ataupun kita memang bayar tak bagus semua kan kita punya bank statement tak bagus semua. So, bulan 10, kalau kita nak beli kereta kan So kita tunggu bulan 10 akan datang Kita bayar elok-elok semua tu Daripada bulan 10 2020 Sampai bulan 10 2021 Jadi lepas tu kita boleh Minta bank statement Lepas tu kita tunjuk dekat uh, Dealership atau bank kan So bank pun akan lepas Dia macam akan Bagi kita mudah lah Urusan untuk Dapatkan loan tu lah So itu salah satu cara dia lah Ada soalan lagi? Hmm, Kalau lah Contoh orang tu dah blacklist Okay ha. so, macam mana dia boleh tak beri kereta Kalau Kalau blacklist ni Dia senang cakap memang kena lansaikan hutang dulu hmm. ha. Kita macam mungkin permohonan ni memang susah Lagi-lagi kalau macam PT-PTN lah saya cakap lah kan hmm. Siapa yang ada PT-PTN tu kan Kalau nak beli kereta kena mohon kat PT-PTN Minta kita reschedule ataupun kita orang panggil tukar balik masa tu lah Kita punya mungkin kita kena panjangkan sikit ke apa kan Lepas tu kalau lagi nak cepat lagi urusan dia Kita ambil kita punya KWSP Kita punya duit EPF tu Kita bayar sedikit dekat PTPTN Ikutlah berapa persen kan Lepas tu dia pun kata macam okay. Sebab dah ada bayaran sikit daripada KWSP tu Dia akan lepaskan Lepas tu kita boleh buat pinjaman untuk kereta kita ni So lepas tu macam lagi kalau cakap blacklist tu memang setengah orang bukannya sebab dia pun. Mungkin ada orang tu bukannya sebab dia dah mungkin dia dah beli kereta baru pun. Dia nak beli kereta yang lain kan. Kereta yang lama tu dia dah bagi orang pinjam kan. Kan sekarang ada orang panggil sambung bayar semua kan. Jadi kalau sambung bayar tu memang bahaya sikit sebab kan kita takut orang yang guna kereta kita tu sambung bayar tu dia tak sambung bayar pun. Nama je sambung bayar kan. Dia sambung bayar sekejap kan. Lepas tu Dua bulan lepas tu dia tak sambung bayar dah. So bila kita pula kita nak beli kereta baru Lepas tu tengok blacklist sahaja Sebab kita tak bayar 2 bulan Dah lebih daripada 2 bulan atau 3 bulan kan Kita tak bayar dah kira macam blacklist juga Memang boleh kena surat mahkamah Ataupun kena tarik kereta Benda macam tu kita nak elakkan lah Jadi apa-apa Cari kalau kita nak bagi kereta lama kita tu Sambung bayar tu dekat orang Cari orang yang betul-betul trust lah Kita betul-betul percaya Mungkin orang tu memang kita tengok gaji dia bagus ke Ataupun dia stable lah. Saya cakap lah. Bukannya gaji besar pun. kadang financial. Kan? Jadi itu salah satu dia kalau untuk blacklist lah. Ada soalan lain? Belum ada. Belum lagi okay, Okey. So kalau kita nak cakap. Itu tadi kita dah cakap pasal pembeli. Yang kerjalah. Lepas tu kita dah cakap pasal syarikat. Lepas tu yang third pula. Kita akan cakap pasal orang yang dia pekerja. Tapi bos dia bayar cash. Kan? Contoh macam intern kan? Ha, intern selalu uh, Bos bayar cash lah Tapi intern sekejap je lah kan Dalam 3 bulan 4 bulan kan Ikutlah. Jadi Kalau macam orang yang gaji dia bayar cash ni uh, Memang susah kalau nak cakap kan Sebab kita tak ada bukti yang kita dapat gaji ni Kita dapat income set, Macam ni setiap bulan kan Kita tak dapat seribu 1000 setiap bulan Jadi apa yang minta kan Kita minta-minta Bukan minta-minta lah Bila kita nak masuk tu kan Dia kata bayar gaji ni guna cash Kita nak beli kereta Jadi kita minta kat bos kita kata boleh tak bayar guna cek kan so cek tu bila ada cek dia ada rekod lepas tu bila kita masukkan cek tu dekat dalam kita punya apa cash deposit tu kan jadi bank statement company atau majikan kita tu ditolak lah so ada orang panggil rekod rekod bank tu itu yang penting rekod bank tu memang penting sebabkan itu bukti dia kalau kita nak tunjukkan kita bayar penuh atau kita nak tengok kita ni tak terpati bayaran ke apa kan benda-benda macam tu lah atau kita terlalu bayar ke ha. so bank bank statement ni memang penting benda tu memang kena ada kalau siapa tak ada bank tu buatlah buatlah bank kan memang buat bank yeah. Now, ha, bank account tu memang kena buat sebab memang penting lah zaman sekarang kalau tak pakai pun tak apalah macam kita buat tu sebab kita tahu kita nak buat kereta, kita nak beli kereta nanti kan apa-apa duit kita masuk je kat situ juga tak apa ok ada duit simpanan kita masukkan dalam bank tapi mungkin nak pakai setiap hari Ha, kita letak lah cash kan Kita simpan cash tu Okey, itu Kalau untuk Kita cakap pasal orang yang gaji cash So sekarang ni Itu kita dah cerita macam nak beli So lepas tu apa Kan lepas tu apa Kita dah memang rasa nak beli ni Kereta ni kan Lepas tu kita nak Apa tu Kita nak Cara bayaran ni kita dah tahu juga So lepas tu apa kan Contoh dah dapat kereta dah kan Ada yang tak dapat kereta lagi lah So lepas tu apa So kalau kita dah suka kereta beli Kereta nak beli ni Kita tahu cara nak beli Kan lepas tu mungkin dah beli dah pun kan So macam mana pula tu kan Insurans dengan Rotex kan Insurans Rotex lah kan Apa lagi So insurans dengan Rotex ni Kita sebut takaful lah saya cakap kan So takaful dengan Rotex Apa beza dua ni Takaful macam saya cakap Takaful ni adalah Kita punya perlindungan kenderaan tersebut Kan tapi Rocktex ni adalah cukai jalan Yang saya sebut tadi Saya memang nak sentuh cukai jalan Tapi Saya ada jawab soalan Encik Rahizam ni lah Okay jadi Haa uh, senang je lah Memang kalau siapa yang Beli kereta baru Memang boleh buat juga Kita ada bawah dia New registration So kita boleh buat Takaful dengan cepat Memang cepat Dalam masa 10 minit kan Kalau kita tengok Tengok kita punya Iklan tu kan Kita memang buat Dalam masa 10 minit boleh dapat Lepas tu kalau nak tukar nama pun boleh Kan kalau yang nak apa tu apa kereta yang used kan kereta yang second hand kan nak tukar nama pun boleh yang penting macam kita pun ada customer kita lah yang dia kena apa tu kita kena duduk kat JPJ lepas tu dia dapat approval nanti JPJ akan minta kita ni dia kata ok nama dah tukar semua kan lepas tu okey kita perlukan JPJ perlukan insurance kan atau takaful lah saya cakap takaful untuk untuk mengesahkan yang kereta anda ni dah boleh pakai ataupun dah dia boleh pakai untuk nama sendiri kan. Jadi kita ada kes benda tu. Dia Jaga tanya, dah buat insurans belum kan? Dah buat takaful belum? So ada kes, kita punya kes lah. Jadi dia kata, masa tu dia pergi, klien kita tu pergi hari Sabtu. So dia nak tukar kereta Myvi ni lah kan. Dia ada beli kereta Myvi, so nak tukar nama, nak tukar nama dia. Lepas tu dia kata, dia kata, dia call kita terus tau. Macam, call je dia kata dia call kita je dekat JPJ dia kata ah boleh tak buatkan apa takaful terus kita nak bagi kat JPJ nak tunjuk bukti yang kita ada takaful kan lepas tu kita buat pun dalam masa tak sekej ah, sekejap kejap je macam saya cakap tadi 10 minit kan lepas tu bila kita dah generate dia punya polisi dia punya perlindungan takaful tu lepas tu JPJ terus approve simple macam tu serius saya cakap so yang penting bila dah beli semua kita kena ada takaful atau insurans itulah yeah. ha ada soalan daripada Rahizan Jebat. Okey. Okey Tuan Haziq, saya nak tanya kalau saya nak beli kereta baru, boleh tak saya ambil NCD kereta bapa saya untuk kereta baru ni? Uh, jawapan dia boleh dengan tak boleh sebab kalau boleh sebab bapa kita bagilah. Tapi kalau tak boleh tu sebab bapa kita tak bagilah kan sebab apa benda ni kan. Tiba-tiba kita nak buat NCD dia kan. Dia dia elok-elok dia pakai kereta elok, tak ada accident semua kan. Tak ada claim. So NCD dia 55% Cantik je kan So harga semua Discount 55% Dia punya Taka full Jadi Benda tu mungkin Dia tak bagi Contoh kalau Apa Kita punya parents Atau bapa kita pun Tak pakai kereta kan Dah tak Bukan tak mampu lah, bagi, Tak berdaya Untuk bawa kereta Kita pula bawa kereta kan So kita nak tukar nama juga kan Kita nak beli kereta baru kan So lepas tu Kita ada kereta bapa kita ni Yang 55% tu Lepas tu kita kata Kat bapa kita kan ha, Boleh lah kan sebab kereta ni dah tak pakai dah kan Kereta ni pun nak jual ke apa kan Kereta lama tu Kereta bapak tu kan kata kan Bapak boleh lah bapak kan <laughs> Lepas tu so Apa tu bapak dia kata Boleh Boleh anakku kan Contohlah kan So Lepas tu boleh je contact kita terus Kata yang Okay kita ada kereta nombor plate Macam ni macam ni Yang kereta lama ni Nak transfer dia punya NCD NCD ni orang panggil Discount untuk premium kita kan Kita punya takaful ni Ke kereta yang baru Yang kita beli ni kan Contoh macam kereta BMW lah kan contoh. BMW mahal juga dia punya takaful dia kan. Dia punya coverage dia. So contoh kita dalam mungkin dalam 5000 kan. Dia punya takaful dia kan. Dia punya insurance dia punya coverage dia. Jadi kereta bapa kita ni kereta orang panggil kereta Mercedes. Ha Mercedes lama tu. Ha memang yang lama orang panggil 350 SL lah semua Kalau siapa tahu lah kan Siapa yang minat kan Memang tahu Kereta-kereta yang memang cantik lah hmm. Antik lah mungkin Tapi dia ada NCD 55% Boleh Contact kita je Kita akan buatkan Orang panggil uh, Sistem dalam sistem Quotation kita ni Kita akan masukkan Nombor, uh, nombor plate untuk Yang Yang di renew yang baru tu Lepas tu bila Part NCD tu Kita akan Letakkan nombor plate uh, Yang lama tu Nombor plate yang ada Yang CD ni kan Yang kita nak kan So Letak bawah tu Lepas tu automatik Kita punya kereta yang baru tu Akan ada 55% NCD Selalu orang buat macam ni Sebabkan Mungkin orang tu beli kereta Ada orang Case drive tak Dia mungkin dulu Masa mula-mula kerja Dia beli kancil kan So dapatlah kan Kereta mungkin Gaji dia seribu kan Sebulan Lepas tu dapatlah Beli kancil tu So dia bawa kereta tu 5 tahun Dah dapat 55 NCD Lepas tu dia kata dia dah naik pangkai kan, dia ada contoh RM10,000 gaji dia kan, lepas tu 40% dari situ RM4,000 kan. So dia kata, hmm, boleh juga pakai Mustang ni kan, dia kata. So tapi dia kata, Mustang ni mahal juga kan, dia kata kan. So apa tu, uh, Mustang tu mahal juga. So kalau dia nak tukar, apa tu, minta je kita kan. Dia sebab ada kancil dia, dia pun dah jual kancil dia tu. So ambil NCD kancil dia tu Letak dekat Mustang dia So daripada harga mungkin Harga takar full dia mungkin saya teka je lah kan Sebab saya dah pernah kira juga sebenarnya Ada klien lah kan RM10,000 kan So kalau 55% kan Mungkin dalam RM5,000 je dia bayar kan Kan banyak lagi tapi still ok Berbaloi untuk kereta-kereta macam tu Jadi ada soalan ya? Ada. Soalan daripada Laizang Jebat juga okay. Boleh ke boleh ke pindah milik NCD Dari satu individu ke individu yang lain Okey, itu untuk pindah NCD boleh. Untuk apa tu orang panggil? Macam memang boleh lah. macam saya cerita tadi yang dua kes tu itulah dia punya kes atau untuk soalan yang Cerezam cerita itulah. So, individu lain boleh kan tapi memang kena kita, Baik tahu kita je Kita boleh settlekan benda tu Kita boleh selesaikan masalah tu Yang penting Orang tu kenal kita lah Janganlah kita pergi ambil kawan kita kan Kawan kita dah pakai 55%. Lepas tu tiba kita beli kereta baru Kita kata oh nak pakai NCD Nak curi NCD dia he, he, kan? So jangan buat macam tu lah So Apa tu kita boleh buat Tapi kena ada permission individu tu sekali lah Tapi memang sistem tak ada masalah Kita boleh buat Kalau nak pindahkan NCD tu Okay jadi itu untuk Untuk NCD lah Untuk pembayaran tu Lepas tu memang kita Yang tu memang Apa tu Memang sebabkan JPJ je lah Benda tu Macam saya cakap tadi Yang individu lain tu kan Dia bukannya macam Apa tu Macam saya cakap Kita tak boleh curi orang punya lah Memang JPJ JPJ approve Dia panggil puspakom lah Punya orang panggil Inspection kan So boleh buat benda tu Daripada JPJ Memang daripada JPJ lah Saya cakap benda tu lah ha? So itu untuk Kalau individu lain Kan Tapi untuk macam apa tu Kalau kereta sendiri kan boleh kan Memang kita boleh tukar benda tu Tapi apa tu dia akan check Kalau sah orang tu dah tukar nama So barulah boleh individu tu kan Dah tukar individu lain Untuk NCD tu Dia akan apa tu Dan sistem automatik lah Akan ada Kalau tak sah Maknanya still 0% Ataupun NCD yang kita punya sendiri Bukannya individu lain tu Yang kita nak ambil Jadi ada soalan lagi kalau lah Kalau hmm. untuk fresh graduate Yang okay. dia dah habis belajar okay. Lepas tu dia nak beli kereta dia sendiri hmm. So apa dia uh, Macam mana uh, Tuan Haziq ada suggestion Untuk yang fresh graduate tu Jenis kereta apa yang dia sesuai beli <coughs> Sebab dia baru habis belajar kan Dia tak hmm. kerja lagi lah. oh, okay. So selalunya Sebab Apa Kalau kita tengok kan Memang Dekat universiti kan Kita pergi college tu semua Dekat parking selalu banyak kereta apa Banyak kereta apa Azia lah saya nampak Kan Azia kan lah Azia, Beza, Saga Kalau untuk Siapa yang mencari kereta Yang orang panggil Yang reliable Ataupun yang tak senang rosak Kan semua kan Lepas tu Yang jimat minyak kan Sebab student lah Kita kena Banyak jimatkan duit ni Memang Memang banyak jimatkan duit So lepas tu Macam kereta yang memang kecil kan Memang Bukannya Kita pakai kereta Memang untuk belajar je kan Kita tak lah Nak pergi jalan-jalan sangat hmm. Kan So Mungkin kita nak pergi mungkin balik kampung mungkinlah benda tu lah. So saya suggest untuk kereta Azia Beza kan ataupun kereta Saga, kereta-kereta macam tu memang orang panggil Ekonomi lah orang panggil So siapa yang tak banyak duit boleh pakai Ataupun siapa yang nak simpan duit boleh pakai juga kereta tu Tapi kalau contoh siapa yang Apa tu mungkin ada orang panggil Apa orang panggil uh, Apa tu Pembiayaan daripada ibu bapa kan Orang panggil lah benda tu Apa orang panggil benda tu Lupa pula Orang panggil Pembayaran ibu bapa tu Sponsor Sponsor oh, parents ke uh, Parents sponsor uh, Parents sponsor lah Tu mungkin lah Boleh Nak beli kereta-kereta yang Kalau tinggi sikit untuk Orang yang Apa tu Fresh graduate ni hmm. Mungkin boleh Pergi kereta jazz ke kan. Kereta Honda City kan Kereta-kereta hmm. yang Dia besar sikit Besar sikit je Tak banyak sangat lah Tapi kereta tu Dah cukup Bukan bukan mewah sangat tapi dah cukup mewah. Lepas tu dah orang panggil kereta tu memang apa tu agak orang panggil macam a uh, kopayan tinggilah untuk pergi balik kampung, untuk pergi macam jalan-jalan semua, mungkin nak racing ke. Tapi saya tak saya tak lah untuk racing eh. Ni saya tahu awal lah. Eh. Tapi mungkin kereta-kereta macam tu kita nak kan untuk fresh graduate. Lepas tu kalau macam untuk kereta yang siapa yang yang dapat gaji pun sama Yang gaji first ke apa kan ha. Mungkin kalau yang tinggi sikit Mungkin dalam RM3000 ke apa kan Boleh lah kalau nak pakai One City tu Vios tu kan ha. Dah boleh start dah pakai Vios One City kan ha. Ada orang yang macam tinggi sikit kan Dah 3 tahun 5 tahun kerja kat situ Kata oh okey lah Macam gaji pun dah banyak sikit Dia kata boleh lah pakai Civic SUV ke kalau nak ambil kan Tapi SUV ni kena consider Sebab kan kereta dia uh, Dia punya dia punya macam saya cakap tadi Road tax dengan takaful dia agak tinggi Contoh kalau macam kereta Honda City Dalam seribu lebih Untuk kereta tahun pertama Untuk SUV Kalau macam kereta arus ke apa Still dalam tiga ribu juga Memang agak mahal juga Dia macam dua kali ganda Premium Apa kereta sedan Atau kereta kecil ni Kereta Honda City Saga Yang macam tu So lepas tu Kalau siapa yang nak pakai mewah ni Dia akan naik lah ya. 4,000, 5,000 benda tu Dia punya takaful lah Saya cakap takaful Sebab apa? Sebab kan dia akan tengok faktor Dia punya market value juga Contoh kalau kereta yang 5,000 ni contoh Apa dia punya Apa market value akan jadi 500,000 Mesti 500,000 harga kereta tu kan Masa dalam market value dia So premium dia pun dalam 5,000 juga So lepas tu macam apa tu Kalau uh, Kereta yang premium kalau orang tengok macam Contoh kereta RM6,000 kan Harga RM6,000 Kereta-kereta yang memang Dah lebih daripada 20 tahun ke Ataupun bawah 20 tahun orang cakap lah Kereta-kereta Wira Kereta-kereta Wajah semua tu kan Atau kereta Ansa Kereta Toyota Ansa Kereta CRV lama ke apa kan Jadi kereta-kereta macam tu pun Dia Dia tak mahal dia punya premium dia Mungkin dalam RM300 lebih kan Kadang-kadang dia tak boleh ambil Macam saya cakap minggu lepas kan kereta, kereta yang lama selalunya dia tak boleh ambil first party dia boleh ambil third party fire and theft kebakaran dan kecurian kan dengan third party sekali pihak ketiga jadi itu selalunya majoriti kalau kereta, kereta macam tu kereta lama yang mungkin tahun 2000 tahun 1990 kan yang boleh ambil dengan kita dia dalam 3 atau lebih harga dia lah premium dia so campur dengan road tax dia mungkin kalau road tax Uh, sedan kereta Wira ke apa kan dalam RM90 sebab dia 1.5 atau 1.6 lah ikut lah so macam wajar pun sama tapi mungkin kereta CRV atau kereta Anser mungkin mahal sikit dalam 300 lebih ke apa kan 200 lebih saya rasa 300 lebih sebab enjin dia agak besar juga so itu kalau siapa nak consider beli kereta mengikut premium dan road tax lah so macam saya cakap tadi Mustang pun harga kereta tu dalam 300 ribu lebih so dia punya Takaful sebabkan dia kereta sport lagi Lepas tu kereta yang Agak mahal lah memang agak oh, Panggil panas lah Panas tu maksudnya senang Macam banyak kecurian juga ke apa kan Kereta-kereta macam tu Dia punya coverage dia akan tinggi sikit So mungkin dalam RM10,000 ke apa So memang macam tu Itu biasalah kereta supercar ke apa Memang mahal Kalau siapa tahu helikopter Helikopter tu juta juta Dia punya Dia punya Takaful dia Bukan Rotax dan punya Takaful lah Takaful dia tu setahun berjuta-juta ha. Ha, ni kita pakai kereta Beza pun Apalah rotex 800 ke apa kan ha. hmm. Memang Memang macam tu Harga dia Dia ikut kepada market value Contoh kalau Market value Beza tu dah turun Mungkin boleh dapat 300 Atau 500 kan Ataupun dah 5 tahun kan Memang da boleh dapat rendah So Siapa Apa tu Kalau kita nak beli kereta Benda tu pun penting juga Kita tengok Premium Kita punya Takaful tu So ada soalan lagi? Tak ada ha, Tapi untuk helikopter ha? Adakah Rotax helikopter? Rotex helikopter Saya rasa nak uzu bilah benda tu Sebab helikopter ni Saya pun tak pernah naik So benda tu Saya tak pastilah benda tu Mungkin akan Masa akan datang Kita ada buat juga Kita punya Panggil servis untuk Renew Kereta-kereta company Atau kereta-kereta Atau helikopter Atau van Atau Mungkin bus Bukan komersial lah Kan Mungkin kegunaan Apa company ke kan Boleh juga Kita boleh guna juga boleh boleh rujuk pada kita jugalah lepas tu dengan apa tu orang panggil macam kalau siapa tahu kereta kebal kan kereta kebal berapa dia punya apa tu dia punya cukai dia untuk dapatkan cukai untuk kita bergerakkan kereta tu berapa mister ni teka kau dah tahu hmm saya teka lah. lebih 5000 tak lebih 5000 betul tapi berapa apa nombor dia nombor dia RM10,000 RM10,000? Tak. tak. Dia lagi tinggi sebenarnya Kalau siapa tahu kereta kebal ni Dia punya cukai dia Cukai jalan dia RM1,000,000 right. wow. Ha, macam tu lah Lebih kurang macam tu lah RM1,000,000 Ikutlah kereta dia Contoh macam kereta presiden mungkin macam tu harga dia Kereta-kereta okay. menteri ke apa kan Mungkin kereta dia RM1,000,000 Dia punya cukai jalan Dia orang pun kena bayar juga lah benda tu Kan mungkin ada yang kereta Perbananan orang panggil Sekolah rakyat Mungkin uh, ada orang boleh dapat pelepasan. Orang panggil lesen kenderaan LKM lah orang panggil. Lesen kenderaan memandu lah. So benda tu cukai jalan lah saya cakap kan. So ada setengah sekolah atau badan kebajikan. Dia dapat orang panggil pengecualian untuk uh, road tax. Untuk cukai jalan ni. So kita ada klien juga macam tu. Dia daripada sekolah agama rakyat. Jadi dia punya kereta. Dia van lah kereta dia kan. Untuk bawa ana orang panggil asnaf ke apa kan pelajar-pelajar asnaf ni pergi ke sekolah semua so agak mahal juga sebab kereta tu punya takaful pun dah 2000 lebih campur dengan dia punya road tax dia lah 2000 lebih juga sebab enjin dia dalam 22 liter 2200 cc jadi bila tengok dia kata oh kereta ni ada pengecualian untuk membayar cukai jalan so kita tengok kita okay, tengok dia punya dokumen sah benda tu daripada JPJ semua So lepas tu Bila dia Apa Bayar takaful tu Kita dah generate kan Polisi dia semua Kita beri dia Nanti dia pergi je kat JPJ Lepas tu JPJ akan bagi Terus tax. Lepas tu kita akan tengok lah Kalau tax dia Saya tengok sendirilah Memang kosong Bayaran dia So benda-benda macam tu lah Itu salah satu Macam itu untuk Kereta-kereta Barang kebajikan lah ha, Kereta sendiri memang Kena bayar lah Okay ada soalan lagi? Okay tak ada dah Okay Dekat masa Ha, nah, saya rasa okay. dah setakat masa. Okay. Ha. Okay. Saya, saya pas balik kepada Miss Nani lah. Okay. okay, penonton dah tak ada soalan ke? Kalau ada boleh tanya dululah. lah okay. oh. Kalau tak ada, aa, diharapkan semua penonton dapat mengetahui lah apa yang aa, ilmu baru pada hari ini yang disampaikan oleh Tuan Haziq. Okay. Semoga ilmu yang diberikan ni aa, dapat manfaat lah untuk kita terutamanya kepada yang yang nak beli kereta untuk first time. Okey, ini inilah perkara-perkara yang kita perlu tahu semasa nak beli kereta pertama. Okey, pertimbangan anda bukanlah kepada bayaran bulanan ataupun petrol, tapi pada uh, anda harus kira juga lah kos rotek dan takaful untuk untuk kenderaan pertama anda tu. Okey, bila dah rancang bajet anda, pilihlah kereta yang tepat dengan keperluan dan jiwa anda. Okey, so, uh, itu sahaja daripada kami untuk hari ini. Uh, so, mungkin esok kita akan um, berdiskusi lah tentang topik yang lain dengan panel yang lain. Okey, itu sahaja dari hari ini. Uh, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.